Dah boleh, jawab, jawab, boleh, lepas je. Ya, bila nak tekan. Sama. Patai nak bodoh kau tu. Nak cuba apa dia pesta. Bukan tu sebab nak tekan kan. Kita nak buat mana? Saya akan. Eh? Kamu apa? Nah, gitu. Apa gitu? Apa yang nak buat? Nah, kita nak buat. Get up. Ayo, boh. Yeah. Kalau mau beli dari orang kut, wuih. Apa ka? Gue nak bawa ni tu. Ayo, ano mo? Kasi kukot sa'yo mo? Nakagawalit na ka? Ha? Ayo, pan? May... Balak lah tu dah. Tiada. Apa kira kami tuan? Muka kas. Rasa apa sih mulut? Tiada. Balik lagi. Giri. Masih nak giri?
Aray! Sa mukha eh. Na, patay ko, patay ko. Puro to ba? Puro to ba? Broke will keep trying. Sa ato na yun na yun, okay na yun. Kali bagay sila lang, please. Okay. Bawasi ko, bud. Bawasan mo siya, no? Oh, yun! Baro oh. Ha? Ha? Okay. Ito na. Purot ko nga pa.